Jabatan Kesihatan Negeri Johor kini dalam langkah berjaga-jaga bagi memastikan jangkitan tidak merebak kepada individu lain, terutama ahli keluarga terdekat mangsa. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Salihuddin Abdul Aziz ketika dihubungi memaklumkan ujian seringan ke atas keluarga dan mereka yang mempunyai hubung kait dengan mangsa telah dijalankan. Keputusan awal mendapati tiada ahli keluarga atau petugas hospital dijangkiti penyakit berkenaan. Bagaimanapun, langkah berjaga-jaga akan diteruskan dalam tempoh 14 hari bagi memastikan kes sama tidak berulang. Ini merupakan kes pertama melibatkan penyakit difteria tahun ini.